bagai aur dengan tebing. Jadi, apakah maksud aur? Aur ialah buluh yang tumbuh di tepi sungai. Aur hidup subur di tepi sungai dan memerlukan tebing sungai untuk hidup. Dengan tumbuhnya aur atau pokok buluh yang mencengkam tanah, maka tanah tebing tidak mudah poros dan ditolak oleh aliran air yang mengalir deras. Tanpa cengkaman aur yang menyokong tebing sungai itu, sudah pasti tebing itu akan mudah runtuh. Mari kita lihat maksud peribahasa bagai aur dengan tebing. Maksudnya ialah hubungan yang rapat dan saling membantu. Mari kita lihat contoh ayat. Kita hendaklah bekerjasama bagai aur dengan tebing untuk menangani gejala sosial yang semakin berleluasa dalam kalangan remaja. Setakat di sini sajalah video untuk kali ini. Jika anda merasakan video ini bermanfaat, ingat tekan like dan share kepada kawan-kawan yang juga ingin skor A+ dalam penulisan karangan. Sehingga kita berjumpa lagi dalam video yang akan datang. Bye!